Assalamualaikum dan salam muafakat Johor. Nurul Akidah Abdul Razak untuk edisi Buletin Selatan 30 Oktober 2014. Menteri Besar Johor Datuk Muhammad Khalid Nordin mengucapkan tahniah kepada penyokong pasukan Johor Darul Takzim JDT yang bertuah menerima tiket percuma bagi menyaksikan perlawanan akhir Piala Malaysia di Stadium Bukit Jalil Sabtu ini. Beliau turut mengucapkan terima kasih di atas kreativiti dan semangat jati diri yang ditunjukkan menerusi gambar dan slogan yang dihantar oleh ribuan penyokong yang memohon untuk mendapatkan tiket percuma berkenaan. Menerusi catatan Facebooknya, beliau menyifatkan semua penyokong pasukan JDT merupakan pasukan yang sejati. Penyertaan untuk mendapatkan tiket berkenaan telah ditutup secara rasmi. Penyokong yang memohon untuk mendapatkan tiket berkenaan diminta supaya menyimak email masing-masing untuk mengetahui sama ada anda adalah penyokong bertuah berkenaan. Sebelum ini, Datuk Muhammad Khalid mengumumkan pemberian 2,000 tiket percuma kepada anak Johor bagi menyaksikan dan memberi sokongan kepada pasukan JDT yang akan menentang pasukan Pahang. Sementara itu, bagi menghargai semangat Tok Ali 87 tahun yang merupakan penyokong tegar pasukan JDT, dua tiket penghargaan telah diberikan kepada beliau dan anaknya untuk memenuhi hasratnya menyaksikan perlawanan akhir Piala Malaysia itu di Stadium Bukit Jalil. Menurut Datuk Muhammad Khalid, Tok Ali atau panggilan mesranya Tok Bak telah memberi inspirasi kepada semua untuk terus memberi sokongan kepada pasukan kesayangan rakyat Johor bukan sahaja pada waktu kemenangannya sahaja. Jurulatih pasukan Johor Darul Takzim JDT, Boyan Hodak melahirkan rasa kecewa dengan keadaan padang di Stadium Nasional Bukit Jalil menjelang pertemuan akhir Piala Malaysia menentang Pahang Sabtu ini. Beliau mendakwa keadaan padang di stadium terbabit agak teruk dan ia boleh menjejaskan corak permainan anak buahnya dalam usaha meraih kejuaraan berganda musim ini. Beliau berkata pihak pengurusan stadium sepatutnya lebih peka dan tidak membenarkan acara-acara lain diadakan di padang yang boleh menjejaskan keadaan padang di stadium berkenaan. Dalam pada itu, Boyan yakin skuad juara Liga Super itu berada pada prestasi terbaik untuk muncul juara meskipun tanpa khidmat Kapten Pasukan Muhammad Ali Zafuan yang digantung perlawanan. Orang ramai dinasihati menggunakan pengangkutan awam untuk ke Stadium Nasional Bukit Jalil Sabtu ini bagi menyaksikan tiga acara yang akan diadakan di situ pada hari yang sama. Pegawai Turu Siasatan dan Perundangan Trafik Kuala Lumpur, DSPS Markandan berkata, orang ramai digalakkan menggunakan pengangkutan awam seperti transit aliran ringan LRT, bas atau teksi untuk ke stadium Sabtu ini untuk mengelak daripada terperangkap dalam kesesakan lalu lintas. Kesesakan trafik dijangka berlaku pada hari itu berikutan tiga acara yang akan diadakan di stadium berkenaan termasuk perlawanan akhir Piala Malaysia antara Johor Darul Takzim JDT dan Pahang di Stadium Nasional Bukit Jalil. Markandan berkata buat masa ini polis tidak akan menutup jalan atau membuat lencongan aliran trafik di sekitar stadium pada hari tersebut. Namun pihak polis akan mengeluarkan kenyataan media sekiranya berlaku sebarang perubahan lalu lintas kelak. Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma optimis untuk mencapai sasaran 30,000 tan metrik pengeluaran pertanian menjelang akhir tahun ini dengan pembabitan seramai 4,500 peserta program ladang kontrak. Pengarah Kanan Ladang Kontrak Farma Ahadiah Muhammad Khairi yakin program yang bermula sejak tahun 2006 tersebut mampu mencapai sasaran dengan kerjasama kukuh oleh jabatan dan agensi pengeluar. InsyaAllah boleh. Daripada trend yang lepas-lepas, memang boleh. Sebab kerjasama kukuh dengan daripada jabatan agensi lah. Jabatan agensi pengeluar macam Jabatan Pertanian, LPP, Lembaga Nenas, MOMA, Kementerian Pemodal Pertanian Sarawak dan juga MAFI, Kementerian Pertanian dan Industri Makanan Sabah. Yang top untuk 3 ke tahun 2014 ni, kami paling banyak yang dicapai. Dari sana eka dia atau peserta dia lah. Okey, dari segi eka yang telah dicapai untuk tahun ini ialah negeri Pahang lah. Pahang berapa? 715 hektar. Okey. Daripada sasaran yang diberikan 1,095 hektar. Separuh sasaran. 95 hektar sasaran. Separuh lebih kan? 65.3%. Nombor dua. Nombor 2 Johor. Johor, okey. Sasaran 870 hektar telah capai 655. 7 lagi tinggi. 655. Bersamaan 75.3%. Nombor 3 puan? Nombor 3
Nombor 3 Negeri Sarawak. Oh, Sarawak. Sasaran 847. 847. Telah capai 638. Beliau berkata kepada pemberita selepas majlis perasmian seminar ladang kontrak memorandum perjanjian dan program pengukuhan bekalan ladang kontrak ke pasaran kukuh peringkat negeri Johor 2014. Sehingga kini, 3,963 peserta daripada sasaran tersebut telah berdaftar di bawah program ladang kontrak yang dijangka mengeluarkan hasil sebanyak 30,000 tan metrik setahun dengan keluasan tanah 7,500 hektar. Peserta program kukuh menerima insentif keseluruhan sebanyak RM130,000 melibatkan seramai 4 orang pengeluar, manakala 22 orang pengeluar menerima insentif bernilai RM5,000 setiap seorang. Seminar ladang kontrak diadakan bertujuan memberi penerangan mengenai fungsi, pencapaian dan hala tuju perkhidmatan jabatan dan agensi pelaksana ladang kontrak Kementerian Pertanian Malaysia dan Program Kukuh 2014. Kes keganasan rumah tangga di Johor mencatatkan penurunan, iaitu 344 kes setakat Ogos pada tahun ini berbanding 400 hingga 450 kes dalam tempoh sama tahun lepas. Pengarah Pejabat Pembangunan Wanita Negeri Johor, Muhammad Ali Taib berkata, penurunan tersebut mungkin disebabkan tahap kesedaran yang semakin meningkat dalam kalangan masyarakat. Beliau berkata kempen kesedaran serta seminar anti jenayah bagi menangani keganasan terhadap wanita diharap akan membantu orang ramai mengenai hak mereka dan ciri-ciri keselamatan bagi mengatasi kes seumpama ini. Tahun lepas, Johor antara tiga negeri yang mencatatkan kes keganasan rumah tangga tertinggi dengan 583 kes, diikuti dengan Selangor dan Negeri Sembilan masing-masing 512 dan 502 kes. Sekian edisi Buletin Selatan. Terus menonton kami untuk paparan berita terkini. Salam Takzim.